Saya rasa macam terhina, saya rasa macam sedih dan saya rasa tak patut benda ini berlaku. Sedangkan lagu tertemati pada awal dan Kak Gel boleh jumpa datang. Datuk Seri Salman ada pakai baju lawa, Zul Rahman semua. Patutnya mereka akan join saya untuk buat show pada hari ini dan saya minta maaf pada anda semua. Dan saya rasa benda ini tak patut berlaku. Dan saya rasa lagu biar orang nak kata ni, patutnya saya nyanyi lagu ni at least separuh, tapi dia bagi terlalu sikit dan saya rasa macam penghinaan lah. So daripada kalau saya tahu benda ni macam ni, better tak menyanyi langsung lagi bagus.